Re. Ich. Ni. San. Si. Go. Du. Sich. Ach. Kyu. Chu. Ha. Ich. Ni. San. Si. Go. Sit. Arch. Q. Do. Ha. Itch. Me. Sun. See. Go. Do. Sit. Arch. Q. Do. Ich. Ni. San. Si. Go. Do. Sit. Ach. Q. Ju. Ha. Ich. Me. Sun. See. Go. Do. Sit. Ach. Q. Ju. Ha. Itch. Me. Sun. See. Go! Ha! Itch! Ni! Sun! See! Go! Ha! Itch! Ni! Sun. See. Go. Ha. It's me. Sun. See. Go. Ha. It's Ni. Sun. Si. Go. Ha. It's Ni. Sun. Si. Go. Ha. Itch. Me. Sun. See. Go. Ha. Itch. Me. Sun. See. Go. Ha. Right.